Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat bertemu kembali. Hello everybody. Baik, pada siaran video kali ini kita akan membuat kerja-kerja pembersihan di kawasan belakang ini, yang mana 80% daripadanya adalah rumput, manakala selebihnya adalah pokok-pokok renek. Mari kita sama-sama saksikan bagaimanakah proses pembersihannya dilakukan. Hasil akhir selepas kerja-kerja pembersihan dilakukan. Sekian dulu untuk perkongsian pada siaran kali ini. Semoga bertemu lagi pada siaran yang akan datang.